Keluarga mengaji dia kan kat sini. Ha, cakap dekat mikrofon juga. InsyaAllah, amin. Okey, kita boleh bersama dengan Kak Siti kita ataupun lebih dikenali dengan panggilan Nani saja. Kerana mu kekasihku. Oh,
Eh, Kak Siti, nanti. Dia nak kena denda lagi. Kita suruh Kak Siti lagi boleh, eh? Tak main segam.